Terima kasih kepada Encik Zaman, pengemudi Majlis Penutup MPI 2023 pada petang ini. Untuk makluman hadirin sekalian, saya adalah Tati Board, robot AI untuk MPI 2023 yang diberi tanggungjawab untuk mengumumkan penerima anugerah khas. Tanpa berlengahkan masa lagi, saya akan mengumumkan 3 penerima anugerah khas. Pemenang yang pertama jatuh kepada Aerosol Shield and Dental Application yang diketuai oleh Dr. Nur Kamalina binti Khamis dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Berikan tepukan gemuruh kepada beliau. Seterusnya, pemenang anugerah khas yang kedua dimenangi oleh Super Bio Agent, A Sustainable Microplastics, Biodegrading Bacteria and Biofloc Forming Agent yang diketuai oleh Associate Professor Technologist Dr. Nur Azman Kasan dari Universiti Malaysia Terengganu. Tahniah! Pemenang yang terakhir bagi kategori anugerah khas MPI 2023 jatuh kepada Two Dimensional Geometric Morphometry yang diketuai oleh Dr. Joy Kerwood dari UITM Sungai Buloh. Tahniah kepada para pemenang bagi kategori anugerah khas sebentar tadi. Sekarang, kita beralih ke kategori seterusnya, iaitu anugerah seni utama. Dua pemenang bagi anugerah ini jatuh kepada Mai Peribahasa, yang diketuai oleh Teknologis Dr. Sukinah binti Aziz dari Universiti Polis Tati. Tahniah diucapkan. Pemenang terakhir bagi kategori anugerah seni utama dimenangi oleh Dr. Nur Afiza Baharudin dari Universiti Sultan Zainal Abidin dengan tajuk projeknya Toyo B Plus Debut Product Awards Sustainable Middle Industry. Hadirin sekalian, kita telah sampai ke kemuncak anugerah, iaitu anugerah utama MPI tahun 2023. Pemenang anugerah utama Minggu Penyelidikan dan Inovasi bagi tahun 2023 jatuh kepada Innovation of Fish Head Cutting and Ibis Cutting Machine for Productivity Improvement. Akuan oleh Profesor Mahir Teknologis Dr. Noriza Pemasato dari Universiti Malaysia Terengganu. Tahniah! Berikan tepukan paling gemuruh atas kejayaan beliau yang memenangi anugerah utama Minggu Penyelidikan dan Inovasi bagi sesi 2023. Tahniah kepada semua para peserta yang memenangi anugerah MPI tahun 2023. Saya kembalikan kepada Encik Zaman untuk acara seterusnya. Selamat tinggal dan jumpa lagi.